ice blended white chocolate. White chocolate, white chocolate. Eh, ane apa ni? Kau pun pancake kami. Ah, movie ku. Movie mu? Movie apa? Prima Jaya ba. Ini kan kau dah pernah dengar. Iya, yang kan keluar 15 September ni. Siapa pelakonnya? Aku pelakonnya. Bahlul kali kau ni. Ah, iya tu aku Bahlul ni Prima Jaya superhero nya. Itu ni aku Bahlul. Yua. White chocolate, tunggu ah, white chocolate.